Makasih ya. Makasih Datuk Pengerusi. Terima kasih Datuk Menteri. Pasal benih tadi dah sebut benih tu. Saya tak tahu sama ada lagi jawapan pasal benih. Tapi yang saya bangkit tadi yang saya minta penjelasan ialah kenapa diberikan kepada syarikat-syarikat sendirian ni, syarikat perseorangan seperti Haji Makno sampai 16,000 tan, Kejora Desa 16,000 tan juga, 16,320, Haji Makno pun 16,320, sedangkan kita ada Pertubuhan Peladang Lahang Bubu hanya 7 tan sebagainya. Itu saya tak tahu. Baik, saya pergi yang berhormat, saya faham. Yang berhormat bangkit pasal padi ya. Jadi ada dua perkara yang berhormat. Satu, pengeluar benih parisah. Satu lagi, sama ada benih parisah ini berkesan ataupun tidak. Ada dua isu. Baik, mengenai yang berhormat mengenai benih parisah, saya nak maklumkan bahawa kadar bayaran dulu. Kadar bayaran insentif kepada pengeluar-pengeluar benih parisah ialah RM1.30 setiap kilo. Artinya yang berhormat, orang jual benih parisah ni, dia beli harga padi. Nak jadi benih parisah ni, saya cerita prosedur nak jadi benih parisah. Benih parisah ni sebelum nak dipilih, pertama syarikat ni dia kena pilih siapakah pesawah-pesawah yang terpilih yang boleh, yang dilihat mampu mengeluarkan mutu padi yang baik. Yang kedua, sebelum apabila dah dipilih benih parisah itu mestilah diluluskan oleh Jabatan Pertanian. Oleh kerana harga benih parisah ini jaminan kerajaan. Sebab kualiti dia baik, dia mesti beli RM1.40 satu kilo. RM1.40 satu kilo, dan dia jual juga RM1.40 sekilo. Itu sebab dia jual dalam satu beg 20 kilo harganya RM28 di pintu kilang. Oleh kerana dia beli RM1.40, dia jual pun RM1.40. Jadi sebab itu kerajaan bagi subsidi RM1.03. Kalau kerajaan tak bagi RM1.03, harga benih parisah ni bukannya harga RM1.40 ataupun bukannya RM28. Boleh jadi dia boleh meningkat sampai ke RM40 ataupun RM40 lebih. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, mengapa? Mengapa syarikat ada yang banyak, ada yang sikit? Saya nak nyatakan kepada Muhammad, sejak benih parisah ni diperkenalkan pada tahun 2007. Pada mula-mula diperkenalkan 2007, hanya diberikan kepada 5 agensi. Yang pertama, Jabatan Pertanian. Dia pernah dapat sampai 21,000. Dia bagi kepada Bernas. Pernah dapat tahun 2009, pernah dapat 27,000. Dia bagi kejara desa yang Muhammad cakap tadi. Pernah dapat tahun 2009 sampai 27,000. Kemudian Fekra Plantation. Pernah dapat pada tahun 2009, 15,000. Mesti Fekra ngangguk lebih. Tapi tahun ni dapat sikit-sikit. PPK Lahak Bubu, dia pernah dulu mula-mula dapat 3,000. Kemudian kita tambah lagi 5,000. 2009. 2008. 2009 kita tambah lagi 5,000. 2010 tambah lagi 7,680. Baik, soalnya hari ini mengapa sekarang, dulu hanya 5 dapat, sekarang sampai 14 dapat. Itu pertama. Yang kedua, dulu mengapa Jabatan Pertanian dapat, mengapa sekarang Jabatan Pertanian langsung tak dapat? Baik, yang pertama, pada mulanya bila Jabatan Pertanian buat loji-loji benih padi, benih parisah ni, loji-loji benih padi, bila Jabatan Pertanian buat, maka mengikut peringkat antarabangsa, dia kata Jabatan Pertanian tidak boleh mengeluarkan benih parisah sebab dia sebagai orang tengah yang ada check and balance. Sebab itu kerajaan ambil keputusan bagi kepada syarikat swasta untuk mengeluarkan benih parisah ni. Jadi sebab itu pertanian hari ini dia hanya sebagai pemantau. Baik, kalau dia tengok kualiti tak baik, dia tak boleh benarkan jual. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, Bernas. Mengapa kita petah sampai ke 3.14? Kerana kita dapati bila kita bagi kepada Bernas sebagai contoh sampai 27,000, dia pula desap kepada syarikat-syarikat ni. Bila desap kepada syarikat-syarikat ni, bermakna dia ambil atas angin lah. Padahal untuk mengeluarkan benih parisah ni, dia syarikat ni dia menggunakan modal yang banyak, kat 20 juta untuk dia buat kilang. Jadi kali itu bila tahun 2010, daripada 5 yang kita bagi ni, kita yang dulu hanya dapat orang kata sebagai projek payung, kita terus bagi direct kepada syarikat-syarikat ini. Seperti Bernas, kita telah kurangkan jumlah dia hanya 4,000. Jadi yang mana dulu jadi anak payu Bernas, kita tak bagi mereka Bernas, kita terus bagi. In fact, Kejora Desa pun kita turunkan.
Kemudian macam kata SM Makno. Ini itu kerana dia sendiri memang ada di Tanjung Karang. Dia bukan Tanjung, dia di dalam Sekincan. Dia memang menjadi tempat orang pesawah-pesawah membeli benih padi, dan selama ni dia hanya sap. Dia jadi payung. Jadi pada kilang-kilang dia. Jadi kerana itu kita tak bagi lagi sap, kita terus kepada masyarakat-masyarakat yang berkenaan. Jadi kalau yang berhormat kata macam PPK Lahababu, Lahabubu ni kita bagi lebih daripada tahun sebelumnya. Yang berhormat ada tu senarai yang tahun 2010. Berhormat kena tengok daripada tahun 2007 macam mana agihan-agihan ini yang diberi. Tuan Menteri. Ya, Jasin. Bagi Jasin. Sambung sikit. Sambung pasal benih tu. Padi. Saya bagi. Okey. Baik. Terima kasih Datuk Menteri jawab secara terperinci masa pada 2007 dan sebagainya. Tapi isunya di sini ialah, saya katakan tadi bahawa apa salahnya kalau kita bagi kepada MADAW umpamanya, syarikat peladang, pertubuhan peladang, sebab pulangan itu akan, subsidi diberikan kepada oleh kerajaan itu akan balik juga kepada petani. Satu. Yang keduanya bahawa saya dipahamkan bahawa ada syarikat-syarikat yang diberi ini tidak ada loji. Dia sewa pula loji Institut Pertanian ataupun institusi di bawah apa nama Jabatan Pertanian. Jadi padanya dia menggunakan pasarana yang sudah pun dibuat oleh Jabatan Pertanian satu ketika dahulu. Dia tidak ada loji. Jadi saya rasa bahawa macam MADAW sendiri, saya dipahamkan dia ada loji. Dia boleh keluarkan sampai 15,000 tan benih. Jadi sepatutnya diberikan lebih tinggi kepada MADAW. Saya setuju beri kepada MADAW walaupun MADAW itu agensi di bawah kerajaan pusat. Tapi saya melihat secara positif kerana pulangan balik itu kepada petani. Terima kasih Yang Mohamad. Dia syarat-syarat untuk diberikan kilang ni, dia tengok juga kemampuan yang ada. Macam MADAW kita bagi 5,000 dulu dia langsung tak dapat. Now kita bagi dia 5,000 metrik tan. Dan saya dah fahamkan daripada kota yang kita bagi kepada MADAW, kita boleh tahu tu sama ada mana syarikat yang kita bagi ni, bila dia claim pada kementerian, kita tahu kemampuan dia untuk keluarkan. Jadi oleh kerana ini kontrak ini akan habis pada 2010, maka yang akan datang ni saya bersetuju dengan Yang Berhormat untuk kita nak pastikan bahawa kalau kita bagi kepada satu-satu syarikat ni, dia tak boleh capai kota yang kita tetapkan, dah tentu yang akan datang ni kita tak akan bagi. Even kalau MADAW sekalipun, kalau MADAW kita bagi 5,000 metrik tan, kalau dia tak mampu nak supply 5,000 metrik tan, dia pula pergi beli pula kepada orang lain, takkan kita nak bagi juga. Tapi kalau dia hari ni, kalau yang kali ni kita bagi 5,000 metrik tan, dia boleh bukti, dia boleh produce 5,000 metrik tan ataupun hampir-hampir sama, mungkin tidak ada masalah, maka kita boleh tambah lagi kepada MADAW ni. Jadi Yang Mohamad, yang ini kita akan cuba agih dengan cara tak, yang terbaik. Saya kata MADAW boleh keluar loji, dia boleh keluar 15,000 tan. Termasuk juga kadar ada loji, tapi kadar tak dapat. Yang saya beri faham senarai yang ada pada sini, kadar tak ada, tak diberikan, sedangkan kadar ada loji. Saya tahu. Jadi sepatutnya diberikan kepada institusi ini, bukan kepada institusi tak tahulah kot kawan yang Mohamad Tanjung Karang. Allahuakbar lah. Haji Makno dia beritahu, kata orang ada di Tanjung Karang. Mana saya tahu. Mana saya tahu, saya tak tuduh. Yang Mohamad kata itu dah personal tu. Betul lah. Personal tu sangkaan jahat. Bagi balik. Kalau ada orang Tanjung Karang, boleh seorang Tanjung Karang dapat bersalah, apa salah? Orang nak berniaga, bukan Tanjung Karang pun bersalahnya. Soal layak saya kata, even MADAW saya kata tadi, kalau dia jadi sekretariat sekalipun, kalau dia tak layak, takkan kita nak bagi. Tapi sebabnya apa, Mak? Dulu waktu mula-mula dibagikan 3 tahun kemudian sebelum saya masuk jadi menteri ini, dia banyak pakai sistem payung. Bila sistem payung, kita tak tahu, kita hanya malah banyak strekat jumpa saya, dia dah produk lebih, ada yang tak dapat bayaran pun ada. Tapi Yang Berhormat, saya beri jaminan kepada Yang Berhormat bahawa kali ini agihan kita akan berikan mengikut setiap Yang Berhormat. Memang kadar memang kita dah pun setuju untuk kita bagi kita bagi kepada kadar. Sebab saya pun tak tahu yang kadar tu dah ada kilang sebagainya, itu dibuat waktu di sistem payung. Jadi insyaAllah ini memang dalam perhatian kita, dalam habis tempoh 2010 kita akan janji, kita akan bagi kepada kadar dan MADAW. Kalau dia kata betul Yang Berhormat kata dia 15,000, kita akan bagi. Kalau betul-betul dia mampu untuk mengeluarkan. Tapi saya ingat syarat dia pula bagi pula kepada sub kepada orang lain, sudah lah. Tadi